Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Saya Hafizah Rahmat, Melaka TV. Seorang bekas banduan yang memiliki 12 rekod jenayah lampau termasuk 4 rekod orang paling gede kendaki diminta menyerahkan diri memberi kerjasama kepada polis berhubung kes dera anak angkat hingga mati pada 2 September lalu. Timbalan Ketua Bahagian Siasatan Jenayah Negeri, Superintendent PR Gunarajan berkata, suspek Amizul Al-Ikram Mohamed, 32, beralamat di Jalan Kampung Bandar Baru Dalam, Batu 4, 1 Pala 4, Gombak, Selangor, merupakan bapa angkat kepada mangsa. So, pada awal ni kita siasatan, kita dah semak dan terdapati suspek ni mempunyai 12 kes jenayah, previous kes ni. Dan 4 kes adalah kes-kes masih dikendaki wanted dalam kes samun di Kuala Lumpur. So alamat suspek ni adalah di Gombak di Gombak. So ni kes-kes jenayah lampau ni melibatkan kes-kes dada, kes-kes samun, dan dipercayai suspek ni adalah orang yang dependent dalam dada jugalah. Mangsa Nur Sofia Syakira, 6 tahun, mati ketika dibawa ke Hospital Melaka oleh ahli keluarganya kira-kira jam 7.55 pagi. Sejurus mangsa didapati lemah dan tidak bernafas di rumahnya di kediaman mereka di Jalan Seri Emas 20, Taman Seri Teluk Emas. Hasil pemeriksaan pegawai perubatan Hospital Melaka mendapati terdapat kesan lebam, benjol dan beberapa kecederaan lain di anggota badan mangsa dipercayai didera suspek. Berita selanjutnya. Perbadanan Kemajuan Kraftangan Malaysia PKKM Cawangan Melaka telah menganjurkan rumah terbuka dalam usaha menghargai masyarakat setempat yang begitu menyokong industri kraftangan negara. Pengarah PKKM Cawangan Melaka Aididah Ibrahim berkata, rumah terbuka Aidilfitri ini merupakan medium yang terbaik dalam memperkenalkan masyarakat dengan badan kraftangan tersebut. Rumah terbuka Aidilfitri Kraftangan Malaysia diadakan sedikit berlainan pada Majlis Rumah Terbuka biasa kerana dia dimulakan dengan acara sukaneka untuk memupuk kemesraan di antara usahawan kraft dan juga warga kraft Kraftangan Malaysia, Cawangan Melaka. Majlis Rumah Terbuka Aidilfitri anjuran PKKM tersebut dihadiri kira-kira 300 pengunjung dari dalam serta luar Melaka yang telah hadir memeriahkan majlis tersebut. Melaka.